Sampai ke puncak Bukit Larut 2 jam lebih lah daripada bawah sampai atas. Campur lah jalan jalan tar dengan jalan jalan shortcut. So ni pemandangan di Bukit Larut. Keadaan di Bukit Larut. Dah lama duduk taping tapi tak pernah datang. Ini kali pertama datang. Jadi perjalanan lebih kurang dalam 2 jam lebih. 2 jam lebih. Tapi kita tak boleh guna jalan 100% jalan jalan ni lah. Jalan tar lah. Kena shortcut sikit. Sebab kalau guna jalan tar ni dia agak jauh sikit. Jadi kena cross. Tapi kalau kita cross jalan guna jalan tanah, jalan off-road ni, dia begitu curam sikit lah. Dan ada kawasan-kawasan yang agak bahaya sikit lah. Okay. So jadi kalau kata nak selamat, ikut je jalan tau macam ni. Maintainkan kelajuan tu, InsyaAllah akan sampai cepat lah. Okay. So daripada mula pendakian memang tak ada rest. Start daripada bawah sampai atas, rest tu adalah, tapi berhenti dalam tak sampai 1 minit lah, tak sampai 30 second lah berhenti. Mana berhenti dalam 15 second macam ni. Kejap-kejap tu jalan balik lah. Nak kata berhenti lama-lama 5 minit 10 minit tak ada. So terus je. So tak payah laju-laju, pelan-pelan, relax. Memang akan sampai lah dalam 2 jam. Boleh try lah. Tok tak ambil lah gambar waktu pendakian sebab leceh lah, susah bawa kamera DSLR. Sebab kalau pakai GoPro okay sikit lah. Tapi nanti insyaAllah lah kalau datang kali lagi boleh lah untuk update track lah. Tapi track lah susah lah, track dia banyak jalan tau macam ni lah. Okay. Okay. Jangan lupa like atau subscribe. Tiup ting. Okey. Ni pemandangan daripada Bukit Larut. Boleh nampak pekan Taiping. So sebenarnya bila kita sampai di Bukit Larut ni, kita sampai di sebenarnya Bukit Larut ni dah ada beberapa ketinggian lah. So sekarang ni tadi tu sampai dekat tempat last yang jeep akan berhenti parking. So daripada situ jeep dah tak naik atas lah. So ambil masa lebih kurang dalam sejam lagi lah untuk kalau kita hiking. Jalan sama juga, jalan tau juga. Boleh naik sampai ke menara telekom lah. TAB ke telekom tak pastilah.
Jadi boleh naik daripada bawah terus naik atas, ataupun kalau kita rasa kita nak naik jeep, berhenti dekat dia akan parking, lepas tu kita boleh hiking juga lebih kurang dalam sejam. So ada banyak option lah, ataupun kita nak hiking terus naik. Tadi Tok sempat sampai 1300 meter, lebih kurang lagi setengah jam lah nak sampai ke menara tu, dah nampak lah. Tapi Tok dah set jam, sebabnya Tok balik naik jeep, memang Tok tempah untuk turun naik jeep lah. Jadi tengok ya, rasa macam tak sempat lah nak patah balik nanti. So sampai separuh aja, bukan separuh lah, dalam tu lagi 30% untuk sampai ke menara tu lah. Maknanya kata waktu tu GPS Tok dalam ketinggian 1300 meter. Tapi tak apa, nanti datang balik. Datang balik mungkin boleh naik jeep sampai kat sini, dan daripada sini hiking lagi sejam, dan daripada situ kita boleh hiking lagi naik ke tak silap Tok dia orang cakap bukit gunung hijau, bukit hijau rasanya. Itu rasa nak pergi tu, sebab situ tak ada track tau. Dia track dia track biasa lah, hutan. Jadi itu yang rasa nak pergi tu.